Pemerintahan Khulafa Ar-Rashidin merupakan era kepimpinan Islam yang berlangsung selepas kewafatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ianya merangkumi tempoh dari tahun 632 Masihi hingga 661 Masihi. Zaman ini juga dikenali sebagai era keemasan dalam sejarah Islam kerana kepimpinan mereka yang berlandaskan nilai-nilai keadilan, ketakwaan dan keislaman dalam menguruskan hal ehwal umat Islam. Keempat-empat khalifah ini memegang tampuk pemerintahan Islam. Mereka ialah Saidina Abu Bakar As-Siddiq, Saidina Umar ibn Al-Khattab, Saidina Uthman ibn Al-Affan dan Saidina Ali bin Abi Talib. Mereka menghadapi pelbagai cabaran termasuk ancaman dalaman dan luar negara. Namun di sebalik itu, mereka berjaya memperkukuhkan dan menstabilkan politik, ekonomi, pendidikan dan ketenteraan Islam oleh itu, perbincangan kita pada kali ini akan mengupaskan secara terperinci mengenai peristiwa-peristiwa penting serta keunggulan kepimpinan mereka dalam dalam pemerintahan Khulafa ar-Rasyidin dan bagaimana sumbangan mereka dapat memperbaharui agama kita. Oleh itu, dalam perbincangan kita pada kali ini juga, saya akan mengintegrasikan serta menggabungkan peristiwa-peristiwa penting dan sumbangan mereka dalam satu perbincangan yang sama supaya analisis yang dikongsikan dapat difahami dengan lebih jelas Nama penuh beliau ialah Abdullah ibn Abi Khuhaifa At-Tamimi. Sebelum memeluk Islam, beliau lebih dikenali sebagai Abdullah ibn Ka'bah. Namun, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggantikan nama beliau kepada Abdullah. Beliau merupakan salah seorang sahabat utama dan mendapat gelaran As-Siddiq kerana sentiasa membenarkan Nabi, terutamanya dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj. Selain itu, beliau juga dikenali sebagai Abu Bakar kerana kegemarannya yang membela unta. Pelantikan beliau sebagai khalifah dibuat melalui musyawarah terbuka yang dihadiri lima tokoh daripada perwakilan masyarakat Islam termasuklah daripada Muhajirin, Ansar, suku Khazraj dan suku Aus. Pada mulanya, Abu Bakar radhiyallahu anhu menolak jawatan tersebut, tetapi atas desakan dan sokongan para sahabat, beliau akhirnya menerima tanggungjawab sebagai pemimpin umat Islam pada ketika itu. Sepanjang dua tahun pemerintahannya, Khalifah Abu Bakar menghadapi pelbagai cabaran termasuklah penolakan terhadap pemerintah Khalifah kerana ada pihak yang beranggapan hanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang layak memimpin umat Islam. Seterusnya, antara peristiwa penting yang berlaku semasa pemerintahan Khalifah Abu Bakar ialah berlakunya gerakan ridah dan memerangi golongan yang enggan membayar zakat. Selepas kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muncul kelompok yang enggan membayar zakat. Antaranya ialah Bani Asad yang dipimpin oleh Tulaiha al-Asadi. Mereka berpendapat bahawa kewajipan zakat ini hanya terpakai semasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih hidup. Adapun begitu, Khalifah Abu Bakar radhiyallahu anhu segera bertindak tegas dengan mengarahkan tentera Islam di bawah pimpinan Khalid bin Al-Walid untuk memerangi golongan ini. Selain itu, terdapat beberapa individu yang mengaku sebagai nabi, antaranya ialah Musailamah al-Kazzab dari Bani Hanifah di Yamamah. Beliau bersekutu dengan seorang lagi nabi palsu dari kalangan wanita yang bernama Sajah binti Al-Harith. Tujuan mereka melakukan pakatan ini adalah untuk menentang pemerintahan Islam, pemerintahan Khalifah Abu Bakar ketika itu. Lantaran itu, Khalifah Abu Bakar radhiyallahu anhu sekali lagi menghantar tentera Islam untuk menumpaskan mereka dalam perang Yamamah pada tahun 633 Masihi di mana pada akhirnya Musailamah al-Kadzab akhirnya dibunuh oleh Wahsy bin Harb. Peristiwa seterusnya ialah peristiwa pengumpulan Al-Quran. Dalam peperangan Ar-Riddah, ramai penghafal Al-Quran gugur lalu menimbulkan kebimbangan dalam kalangan pemerintah ketika itu terhadap pemeliharaan wahyu oleh itu, Khalifah Abu Bakar segera mengarahkan pengumpulan ayat-ayat Al-Quran dalam bentuk tulisan bagi memastikan ia terpelihara. Usaha ini merupakan saranan daripada Saidina Umar bin Al-Khattab atas kerisauan beliau dalam memelihara Al-Quran pada ketika itu walaupun pada ketika itu Khalifah Abu Bakar sedikit ragu-ragu namun beliau melihat perkara ini merupakan suatu inisiatif yang penting untuk memelihara Al-Quran daripada hilang dan lenyap di muka bumi ini Seterusnya, kita bergerak pula kepada zaman pemerintahan Khalifah Umar Ibn Al-Khattab Beliau berasal daripada suku Quraisy iaitu daripada Bani Adi ayahnya ialah Al Khattab bin Nufail manakala ibunya pula bernama Hatimah binti Hisham Khalifah Umar radhiyallahu anhu terkenal dengan kecerdasannya ketegasannya dan daya kepimpinan yang tinggi beliau memeluk Islam setelah mendengar bacaan surah Taha ayat 1 hingga 8 daripada adiknya Fatimah binti Al Khattab Antara peristiwa penting yang berlaku semasa pemerintahan beliau ialah yang pertama dari segi pentadbiran Khalifah Umar radhiyallahu anhu telah menubuhkan Majlis Syura iaitu lembaga perunding tertinggi yang dibahagikan kepada Majlis Syura Tertinggi dan Majlis Syura Am. Majlis ini bertanggungjawab dalam merangka dasar pemerintahan negara. Beliau juga memberi kebebasan kepada rakyat untuk menyuarakan pendapat mereka dan menganggap sesiapa yang tidak mahu memberikan pendapat mereka adalah sebagai manusia yang tidak berfaedah. Seterusnya kita lihat dari segi ekonomi, Khalifah Umar radhiyallahu anhu memperkenalkan sistem Baitul المال iaitu suatu sistem institusi kewangan negara Islam. Sumbangan pendapatan negara ini diperoleh daripada zakat ini sedekah wajib ke atas umat Islam jizyah iaitu cukai ke atas bukan Islam koroj cukai tanah wanimah harta rampasan fai harta yang diperoleh tanpa keperangan dan juga usyur cukai perdagangan harta harta yang dikumpulkan ini digunakan untuk pembangunan negara kebajikan rakyat serta pembayaran gaji tentera dan pentadbir Khalifah Umar radhiyallahu anhu juga memastikan pengurusan baitul mal ini dilakukan secara telus dan adil. Seterusnya, kita lihat dari segi ketenteraan pula. Khalifah Umar radhiyallahu anhu telah memperkenalkan sistem polis untuk menjaga ketenteraman awam. Dalam struktur pentadbiran wilayah, setiap wilayah mempunyai pegawai yang dikenali sebagai sahibul dahdas yang berperanan sebagai ketua polis. Seterusnya, Beliau juga memainkan peranan penting dalam pembukaan Baitul Maqdis tentera Islam yang diketuai oleh Abu Ubaidah Al-Jarrah bersama Khalid bin Al-Walid, Amru bin Al-As dan juga Syurahbil bin Hasanah berjaya menawan kota tersebut selepas kemenangan dalam peperangan Yarmouk pada tahun 636 m Gubernur Byzantine, Patriarch Sopronius pada ketika itu bersetuju untuk menyerahkan kota itu hanya kepada Khalifah Umar radhiyallahu anhu dan kemudiannya mereka menandatangani perjanjian A'liyah pada tahun 637 Masihi. Perjanjian ini penting demi keselamatan penduduk serta kebebasan beragama di Baitul Maqdis, membuktikan keadilan kepimpinan Umar radhiyallahu anhu dan meningkatkan penghormatan orang yang bukan Islam terhadap Islam. Seterusnya, kita lihat pula dari segi pendidikan Khalifah Umar radhiyallahu anhu telah memperkenalkan kalender hijrah pada tahun 170 Hijrah bagi menyusun pentadbiran Islam secara sistematik. Hal ini kerana sebelum itu umat Islam menghadapi kesukaran kerana ketiadaan sistem tarikh yang tetap. Oleh itu, selepas perbincangan bersama para sahabat termasuklah Saidina Ali bin Abi Talib mereka memutuskan bahawa tahun hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke Madinah iaitu pada tahun 622 Masihi dijadikan permulaan kalender Islam. Sistem ini menggunakan bulan Qamariyah dengan Muharram sebagai bulan pertama dalam tahun hijrah. Seterusnya kita pergi kepada zaman Khalifah Uthman bin Affan Khalifah Uthman bin Al-Affan merupakan khalifah ketiga dalam Khulafah Ar-Rashidin yang memerintah dari tahun 644 Masihi hingga 656 Masihi. Beliau berasal daripada suku Quraisy dan dikenali sebagai seorang sahabat yang dermawan serta memiliki sifat lemah lembut dan sabar. Khalifah Uthman juga merupakan menantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana berkahwin dengan dua puteri baginda secara berturut-turut. Oleh sebab itu, beliau digelar Dhun-Nura'in yang bermaksud pemilik dua cahaya. Sepanjang pemerintahannya selama 12 tahun, Khalifah Uthman bin Al affan radhiyallahu anhu telah menyumbang kepada perkembangan Islam dalam pelbagai aspek seperti pendidikan, ketenteraan dan ekonomi. Salah satu sumbangan terbesarnya dalam bidang pendidikan ialah penyusunan mushaf Uthman ketika Islam berkembang ke wilayah-wilayah baru seperti Syam, Iraq dan juga Mesir. Hal ini kerana umat Islam pada ketika itu mula membaca Al-Quran dalam dialek yang berbeza sekaligus menimbulkan kekeliruan. Hal ini menyebabkan Panglima Islam yang bernama Khuzaifah bin Al-Yaman mencadangkan kepada Khalifah Uthman RA agar menyeragamkan bacaan Al-Quran. Sesulan itu, beliau membentuk sebuah jawatan kuasa yang diketuai oleh Saidina Zaid bin Thabit untuk menyalin al-Quran dalam satu dialek rasmi iaitu dalam dialek Quraisy. Naskah yang disusun ini dikenali sebagai Mushaf Uthmani dan salinannya dihantar ke pelbagai wilayah Islam bagi memastikan keseragaman bacaan al-Quran itu terpelihara. Seterusnya, dalam bidang ketenteraan pula, Khalifah Uthman bin Affan telah menubuhkan armada laut pertama Islam sekitar tahun 28 Hijrah. Langkah ini diambil bagi menghadapi ancaman Byzantine dan atas cadangan Saidina Muawiyah bin Abu Sufyan. Ekspedisi pertama mereka dilancarkan ke Pulau Siprus yang menjadi titik tolak dominasi maritim Islam. Selepas itu, umat Islam terus memperkukuhkan angkatan laut mereka sebagai satu strategi untuk mempertahankan wilayah Islam daripada serangan musuh hal ini berkaitan dengan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi daripada Ummu Haram bahawasanya beliau mendengar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda awwalu jayshin min ummati yaghzuna al-bahra qad aujabu qalat Ummu Haram qultu ya Rasulullah ana fihim qala anti fihim qalat ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم أول جيش من أمتي يغزون مدينة قيصر مغفور لهم فقلت أنا فيهم يا رسول الله قال لا Maksudnya, pasukan yang pertama daripada kalangan umatku yang berperang menyeberangi lautan, sesungguhnya mereka mewajibkan syurga ke atas diri mereka. ...yakni dengan melakukan perbuatan... ...yang mewajibkan syurga untuk mereka... ...Ummu Haram bertanya... ...Wahai Rasulullah... ...adakah aku termasuk dalam kalangan mereka... ...baginda menjawab... ...engkau termasuk dalam kalangan mereka... ...lalu Nabi Muhammad SAW bersabda... ...pasukan yang pertama daripada kalangan umatku... ...yang memerangi kota Kaisar... ...akan mendapat keampunan bagi mereka... ...Ummu Haram berkata... ...adakah aku tergolong dalam kalangan mereka... ...Wahai Rasulullah... Baginda menjawab tidak. Hadis riwayat Al Bukhari. Seterusnya dalam aspek ekonomi pula, Khalifah Utsman bin Affan telah memainkan peranan penting dalam memperluaskan Masjid Nabawi. Pada zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, beliau telah membeli sebidang tanah bersebelahan masjid dan mewakafkannya bagi menampung jumlah jemaah yang semakin meningkat. Ketika menjadi Khalifah pula. Khalifah Usman radhiyallahu anhu sekali lagi membesarkan Masjid Nabawi pada tahun 29 Hijrah dengan membiayai pembinaannya dengan menggunakan hartanya sendiri. Sekarang ini, mari kita sama-sama menelusuri sejarah Khalifah Islam yang terakhir iaitu Khalifah Ali bin Abi Thalib. Khalifah Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu merupakan khalifah keempat dalam Khulafa ar-Rasyidin yang memerintah dari tahun 35 Hijrah hingga 40 Hijrah. Pemerintahannya berlangsung dalam suasana yang mencabar akibat pergolakan politik dan perselisihan dalaman yang berlaku selepas pembunuhan Khalifah Uthman bin Affan. Namun, di sebalik cabaran yang beliau hadapi semasa pemerintahan beliau, Khalifah Ali tidak kurang juga dalam menabur bakti dan sumbangan semasa beliau memerintah menjadi Khalifah yang terakhir. Dalam aspek pentadbiran, Khalifah Ali bin Abi Talib telah memindahkan pusat pemerintahan Islam dari Madinah ke Kufah atas faktor strategik, politik dan juga ketenteraan. Kufah terletak di lokasi yang lebih strategik untuk mengawal wilayah Islam dan mempunyai angkatan tentera yang lebih kuat berbanding Madinah. Seterusnya, dari segi ekonomi pula, Khalifah Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu memastikan agihan Baitul Mal yang saksama diberikan pada golongan yang memerlukan dan membanteras rasuah dengan tegas. Selain itu, beliau turut membangunkan sektor pertanian melalui sistem pengairan serta membina infrastruktur bagi memperkasa ekonomi dan perdagangan. Seterusnya, kita lihat pula dalam bidang pendidikan, salah satu sumbangan besar Khalifah Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ialah dalam perkembangan ilmu nahu bahasa Arab. Selepas Islam berkembang ke wilayah bukan Arab, semakin ramai orang bukan Arab yang memeluk Islam dan ingin membaca Al-Quran. Namun, di sebalik itu, mereka sering melakukan kesilapan dalam sebutan dan tata bahasa. Hal ini berisiko dalam mengubah makna ayat Al-Quran itu sendiri. Menyedari akan kepentingan hal ini, Khalifah Ali radhiyallahu anhu segera mengarahkan Abu Al-Aswad Al-Dauli untuk merumuskan kaedah tata bahasa Arab. Seterusnya, dalam bidang ketenteraan pula, Khalifah Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu telah terlibat dalam beberapa peristiwa peperangan yang penting seperti Perang Jamal dan Perang Siffin. Perang Jamal yang berlaku pada tahun 36 H merupakan perang yang berlaku di antara Khalifah Ali dan pasukan yang diketuai oleh Sayyidina Aisyah, Sayyidina Zubayr dan Sayyidina Talhah. Konflik ini tercetus akibat perbezaan pandangan mengenai keadilan terhadap pembunuhan Khalifah Osman bin Affan. Meskipun Khalifah Ali cuba menyelesaikan isu ini secara damai, namun peperangan tetap berlaku di Basrah. Oleh itu, pasukan Ali akhirnya berjaya memperoleh kemenangan setelah berlakunya pertempuran sengit dan Sayyidatina Aisyah kembali dihormati serta dikembalikan semula ke Madinah dengan selamat. Seterusnya, Perang Siffin pula berlaku pada tahun 37 Hijrah. Perang ini merupakan konflik di antara Khalifah Ali dan Saidina Muawiyah bin Abu Sufyan selaku Gabenor Syam yang enggan mengiktiraf kepimpinan Khalifah Ali selagi pembunuhan Khalifah Osman tidak diadili. Pertempuran ini berlangsung selama beberapa bulan sehingga pada akhirnya termeterainya perjanjian tahkim atau rundingan damai yang akhirnya menyebabkan perpecahan dalam kalangan penyokong Khalifah Ali. Sebahagian besar tenteranya bersetuju dengan tahkim ini, namun masih terdapat golongan kecil yang menolak tahkim ini. Di mana pada akhirnya mereka membentuk kumpulan Khawarij yang kelak menjadi ancaman kepada pemerintahan Khalifah Ali. Seterusnya, keputusan tahkim yang tidak berpihak kepada Khalifah Ali telah melemahkan kedudukan beliau sebagai Khalifah. Di dalam rundingan tersebut, Khalifah Ali melantik Abu Musa Al-Ash'ari manakala Sayyidina Mu'awiyah pula telah melantik Amru bin Al-As. Abu Musa mencadangkan penyingkiran kedua-dua pemimpin tersebut tetapi Amru Al-As telah melakukan muslihat dengan mengumumkan bahawa hanya Khalifah Ali yang disingkirkan manakala Saidina Muawiyah tetap berhak memimpin. Keadaan ini memberi kelebihan kepada Saidina Muawiyah di mana kemudian terbinanya dinasti Umayyah selepas gugurfatan Khalifah Ali. Secara keseluruhannya, era Khulafa ar-Rasyidin bukan sekadar lembaran sejarah, namun merupakan suatu bukti bukti keteguhan kepimpinan mereka yang berpaksikan nilai Islam. Setiap khalifah menghadapi cabaran yang berbeza namun mereka tetap teguh dalam mempertahankan kestabilan umat dan memperkembangkan lagi ajaran Islam ke seluruh dunia. Warisan pemerintahan mereka terus menjadi panduan dalam memahami konsep kepimpinan yang adil, berintegriti dan berlandaskan syariat. Sekaligus menjadikan pemerintahan mereka suatu contoh yang wajar diteladani sepanjang zaman.